Assalamualaikum, selamat pagi, salam sejahtera Asia. Yang pastinya pagi ini bangun pagi dengan penuh keceriaan dan juga positifkan minda ada. Dan bersama saya untuk sejahtera Asia hari ini iaitu pada hari Rabu 13 Oktober 2021 bersamaan 6 Rabiul Wal 1443 Hijriah. Saya Wan Alif dan ditemani oleh Mm. Saya Shasha Denzin. Yeah, apa khabar Wan Alif? Sehat. Shasha sehat Alhamdulillah sehat. sehat eh? Oh, cantik baju hari ini ada sayap kat belakang. Nak terbang <coughs> ke mana tu Shasha? Nak terbang ke Jepun. Sambung balik <laughs> yang ke lepas. <laughs> terbang ke Jepun. tu dia. Okey, so hari ini kita ada apa kata orang topik-topik menarik. Tapi sebelum <coughs> tu kita bersiaran secara langsung di TVS 122 Extra dan juga MyTV. Juga kita bersiaran di mana Shah? Kita bersiaran di dalam Facebook Sejahtera Asia dan juga jangan lupa untuk share tekan butang ah. share agar semua orang tahu bahawa hari ini kami bersiaran secara langsung dan sebenarnya uh -huh. hari ini saya nak memperkenalkan ataupun nak bagi tahu lah quotes Apa of itu? the day ha, quotes ya quotes of the day pada hari ini adalah if you are tired it's okay to rest but don't quit. Ha, kenapa? Hmm. Mungkin ada di antara kita yang uh, workaholic dan memerlukan uh, berehat buat seketika. Betul. Jadi Betul. ini adalah masanya sebab Berehat sekejap saja tak bermakna berhenti selama-lamanya. Betul, sebab kita ni manusia dan ya, perlukan betul. rehat juga bukannya robot. Robot pun kadang-kadang rosak dan rosak oh. tu dia pun direhatkan. Over time, apa? Apa? Overhit kat over obah over, kata, over over kata orang Sarawak. <laughs> ah, oh, betul. Jadi sebenarnya hari hmm. ini apakah topik yang akan kita bincangkan? Ya, topik hari ini iaitu mengurus emosi dan mental pekerja a uh, pasal pandemik dan hmm. juga sistem imunisasi mental golongan yang bersukan. Maksudnya di situ... Uh, Sebuah pekerjaan ada apa tekanan, ada cabarannya ya, Tetapi ianya pasti ada jalan penyelesaiannya Dan bagi menyelesaikan masalah ini Kita bersama dua tetamu Tetapi tetamu untuk yang pertama Kita bersama uh -huh. dengan uh, Puan Jessie Meling Iaitu Pegawai Takbir Psikologi Jabatan Pertanian Sarawak Apa khabar? Selamat pagi Selamat pagi, uh, pengacara yang segak, Wan Alif dan yeah. uh, Cik Syasha yang cantik menawan pagi ini. Itu dia, ah, dia, dia puji. Terima kasih. Terima, terima kasih, Puan Jessy. Tidak, tidak kurang kepada Puan juga jugalah. Ya betul, sangat cantik dan ceria pada hmm, hari ini bersama hari kami. Ini. So, Puan dah breakfast pagi, pagi ini? Uh, belum lagi, sekejap nanti. Belum, kita pastikan kita sama breakfast lepas ini. Okey, Puan Jessy. Ini juga hmm. saya nak... Ucapkan uh, salam uh, hari kaunseling uh, kebangsaan 2021 ya hmm. pada okay. bulan Oktober ni. Oh bulan Oktober tak silap saya 10 Oktober tu. Ah, ah ya betul. Ya, hari, kaunseling. hari kaunseling so uh, bagi mereka ah. mungkin uh, seorang yang apa kata orang yang Tukang dia menasihat nasihat, atau psikologi mana, selamat menyambutnya lah. Okay. so hari ini berketepatan dengan kita punya topik Iaitu mengurus emosi dan mental mendapati cabaran bekerja pasca pandemik. Dan juga yang pastinya kita akan beralih kepada pasal endemik juga selepas ini. Tetapi COVID-19 yang melanda dunia pada hari ini bukan sahaja di Malaysia. Di seluruh dunia, hampir lebih dari 100 buah negara uh, berhadapan dengan masalah yang sama. Dan sejarah hitam ini sukar untuk dilupakan. Dan di Malaysia sahaja setakat 11 Oktober 2021 telah merekodkan jumlah kematian lebih 27,000 orang. Dan ini adalah sebuah realiti bukan mimpi, bukan fantasi dan ianya adalah daripada penyakit dan juga jangkitan COVID-19 dan ya. bagaimana untuk kita meneruskannya Syah? Ya betul mm. dan juga sebenarnya terutamanya bagi golongan individu yang tengah mencari sesuap nasi setiap betul. hari dan juga kenapa mm. pengurusan emosi dan mental ini sangat penting bagi mempersiapkan diri untuk menepani caparan betul. seperti yang kita betul. berkatakan pada hari ini dan juga Uh, sekiranya tiada bantuan ataupun sistem sokongan daripada uh, disediakan ataupun dibimbingi sebenarnya uh, semakin ramai individu dalam kalangan masyarakat akan terancam dengan gejala seperti tekanan uh, bekerja uh, stres melampau depresi dan sebagainya. Ya betul dan untuk menjawab semua pertanyaan ini semua apa persoalan ini kita akan ajukan kepada Puan Jessie. Jadi Puan Jessie, so, kenapa pengurusan emosi dan juga mental yang betul penting bagi individu dan uh, individu yang apa tengah tengah bekerja hmm. ataupun uh, masih mencari kerja ataupun mereka yang tiada lagi pekerjaan dalam menemani cabaran pasca pandemik ini. Okey, izinkan saya memberi sedikit intro ya. ya. Uh, kita dapati bahawa beberapa kesan wabak COVID-19 terhadap kesihatan mental dan emosi yang bakal berterusan bukan hanya ketika sepanjang pandemik, Bahkan boleh berterusan sehingga selepas krisis ini nanti Harap-harap berjaya ditamatkan yeah. Sekiranya kita mengimbau kembali Pandemik pertama kali melanda tahun lalu Orang ramai berdepan dengan gangguan Kebimbangan melampau dan kemurungan Ketika berdepan dengan beberapa perubahan-perubahan yang berlaku Terutamanya dalam rutin kehidupan mereka cabaran bekerja dalam normal baru masih diteruskan lagi bagi tempoh tahun ini 2021 dan kebanyakan pekerja telah pun melalui fasa bekerja dari rumah melalui sistem penggiliran dan pelbagai alternatif pekerjaan berbeza sejak kita dilanda pandemik COVID ini. Jadi tidak dapat dinafikan bahawa pandemik ini memang telah mengubah cara kita hidup dan cara kita bekerja. Kini ramai pekerja perlu kembali ke tempat uh, kerja kerana lebih banyak uh, kita lihat agensi organisasi dibenarkan untuk beroperasi secara fizikal. Walaupun ramai yang dapat menerima perubahan tersebut, ramai juga yang masih berdepan kesukaran dalam menghadapi perubahan-perubahan yang berlaku akibat pandemik dan salah satu adalah kesukaran menangani emosi mereka apabila mula bekerja dalam pasca pandemik. Keadaan emosi itu bergantung sama ada mereka lebih terbuka menerima perubahan tersebut atau disebaliknya yang menyebabkan ia menjadi, boleh menjadi semakin buruk. Jadi emosi ini adalah perasaan pada manusia merupakan hasil tindak balas seseorang terhadap sesuatu perkara dan pengalaman serta peristiwa yang berlaku seperti sekarang ni. Betul. Dan emosi hmm. uh, untuk pengetahuan umum terbagi kepada dua ya. Kita ada emosi positif dan juga emosi negatif. Iya. Yeah, dan emosi inilah hmm. yang memberikan kesan terhadap mental kita. Sekiranya hmm. tidak dijaga dengan sebaik mungkin. Hmm selain daripada pematuhan SOP uh, yang berterusan seperti penjarakan sosial dan juga uh, menggunakan pelitup muka uh, pada masa sekarang ini, apakah antara cabaran uh, yang lain kepada emosi dan kesihatan mental bagi seseorang individu tu? Silakan. Okey, uh, pandemik COVID-19 mencetuskan pelbagai bentuk cabaran emosi dan isu kesihatan mental dalam kalangan warga organisasi ya. Kita sedia maklum dan uh, antara satu cabaran yang kita lihat sekarang ya uh, di uh, di kita ni kekurangan uh, sentuhan. Hmm. Maksudnya kita ni uh, dalam uh, bahasa orang putihnya touch starvation. Okay, So ia merupakan satu cabaran apabila timbul uh, rasa kesepian hasil daripada kehilangan kurang sentuhan ni. Uh, maksudnya kita kehilangan daripada rasa kasih sayang Kerana sejak lahir Sentuhan dianggap penting Untuk membangun hubungan yang sehat uh, Melalui hormon oksitosin Kita melepaskan hormon oksitosin uh, Serotonin atau antidepresan Yang kita alami dan dopamin kimia Yang membawa kesenangan Okey So uh, sentuhan kulit ke kulit sangat penting bagi manusia. Ini baik untuk menjaga kesehatan mental dan emosional. Betul. Namun mm -hmm. kita lihat uh, pada masa sekarang ni uh, dengan uh, sekatan yang kita ada dari segi uh, bersosial, kita perlu menerima hakikat, okay? Dan hidup dalam norma baru mm -hmm. dengan meneruskan amalan menjaga kebersihan diri mm -hmm. berdasarkan prosedur PY, SOP sepanjang masa. Betul. Okay. Uh, #kita jaga kita. Hashtag kita jaga kita dan saya tertarik tentang sentuhan sentuhan itu melahirkan rasa apa kata rasa, rasa dihargai dihargai itu Ketukupan sangat pentinglah tapi apa-apa pun yang berlaku di zaman pandemik dan juga ke era pandemik yang akan kita hadapi sama-sama ini yang pastinya terima hakikat untuk kita hidup bersama covid-19 ha, semua perkara menjadi terhad Alif. betul dan kembali selepas ini dalam Sejahtera Asia kita berehat seketika Bersama dengan Sejahtera Asia. Ya, kembali lagi bersama kami di Sejahtera Asia hanya di TVS 122 Extra dan MyTV. Baiklah, topik yang kita uh, ceritakan pada hari ini adalah mengenai mengurus emosi dan mental mendepani cabaran bekerja pasca pandemik. Baiklah, Puan Jessie, apakah antara uh, langkah mudah untuk menangani uh, cabaran emosi ketika berdepan dengan uh, cabaran ini? Okey, uh, semua manusia mengalami pelbagai cabaran emosi. Justru kita perlulah mengurus emosi dengan cara terbaik iaitu Belajar untuk mengawalnya dan salah satunya adalah berasa bimbang dan resah itu normal. Okay? Ia adalah tindak balas normal dan biasa untuk berasa bimbang, cemas dan resah ketika berdepan situasi bekerja pasca pandemik. Dengan kehadiran warga kerja semasa sebanyak 80% di pejabat sekarang. Jadi jika berasa bimbang dan resah, penting untuk kita Kekal tenang melalui teknik penafasan dan relaksasi yang betul. Mm -hmm. Memetik artikel My Health Kementerian Kesihatan Malaysia KKM, dengan mengamalkan teknik penafasan yang betul, mm -hmm. umpamanya kita boleh menjadi lebih tenang ketika berhadapan dengan situasi yang tegang. Ia dapat meningkatkan pertukaran antara oksigen dan karbon dioksida meningkatkan peredaran darah dan of course mengurangkan ketegangan. So kita perlulah sentiasa berasa cukup kerana kita masih diberi peluang untuk berkhidmat dan mempunyai pekerjaan berbanding dengan mereka yang tiada punca pendapatan tetap. Dan ya, uh, ah yeah. dan kita juga turut dimaklumkan berita gembira semalam eh. Ah berita gembira tu. Ustazlah. So, saya pasti. <laughs> ah uh, saya pasti semua pekerja awam memang turut uh, gembira dan uh, bersyukur atas pemberian bonus tengah bulan gaji ya. Oh betul. Oh, bonus tu. Dan pasti benda tu akan menjadi satu kata orang lah kepada tekanan-tekanan yang dialami walaupun ya, kata orang tadi uh, tekanan yang bukan main panjang lagi dan Tapi akhirnya dunia, ada apa kata orang sesuatu sinar. yang menggembirakan. Jadi Puan Jessy sendiri apabila melihat kepada uh, cadangan jika sesebuah syarikat ataupun organisasi dalam membantu memberikan sokongan psikologi ke arah kesejahteraan kesihatan dalam um, kesihatan mental uh, bagi pekerja pasca pandemik macam mana uh, cadangan yang boleh kita wujudkan atau kita ketengahkan Puan Jessie. Okey uh, dalam era pandemik COVID-19 ungkapan popular yang kita dengar sekarang ni adalah norma baharu. Uh, yang telah menggambarkan situasi ini dengan tepat yang mana organisasi perlu menyuntik amalan uh, organisasi yang baru agar kita dapat beroperasi dengan lebih dinamik ya, dalam menguruskan sumber manusia. Hmm. Jadi uh, masalah kesihatan mental berlaku apabila seseorang individu itu mengalami gangguan emosi hmm. atau perasaan yang boleh menyebabkan fungsi kehidupan harian terganggu tetapi tidak sampai kepada tahap penyakit mental seperti uh, kemurungan tero uh, penyakit bipolar, skizofrenia mm. dan sebagainya. Mm. Jadi, uh, apabila anda berfikir tentang pekerjaan, anda biasanya tidak memikirkan tentang keseronokan mm -hmm. dan bersantai. Betul tak? Kita asyik memikirkan tentang bekerja saja. Ya, yeah, betul. Sebagai uh, sebagai membantu dalam memberi sokongan a uh, psikososial, mungkin syarikat dan organisasi boleh mewujudkan ruang di mana hmm. pekerja boleh berehat di tempat kerja. Maksudnya di sini hmm. adalah kita mewujudkan de-stress room. De-stress uh, de room yang uh, kebanyakan agensi uh, dan kebanyakan jabatan belum ada lagi. Sebab hmm. uh, kita sedia maklum bahawa kaunseling di peringkat uh, kerajaan negeri masih lagi baru. Eh. So, uh, terdapat kesalahfahaman juga bahawa persekitaran kerja yang santai menurunkan produktiviti. Tempat kerja yang santai dapat meningkatkan kepuasan kerja. Ah, ha, meningkatkan kepuasan kerja dan dapat mengurangkan tekanan. Hmm. Jadi uh, tekanan sering menyebabkan keletihan, masalah kesihatan, ketidakupayaan kita untuk fokus dan konflik di tempat kerja. Hmm, Jadi Point dengan adanya ruang berehat, ya, hmm stres pun ni pekerja mempunyai tempat untuk merehatkan minda dan menenangkan emosi ketika keadaan menjadi sangat tegang ataupun pekerja mengalami burn out bagi membantu mengurangkan tekanan di sekitar pejabat Hmm bila disebut tentang tekanan di sekitar pejabat di sekitar office hmm. ya. syah dan uh, bagi penjessi sendiri yang ini adalah soalan daripada uh, hati saya sendiri ah, kecenderungan untuk uh, yang menerima tekanan ini bila dilihat dari background Jantina, dia lelaki atau wanita kebanyakan dia Puan si <laughs> Okey uh, mungkin mungkinlah ya kita ya. belum lagi membuat lah specific uh, mungkinnya lebih kepada wanita kerana mm -hmm. mengapa saya berkata demikian kerana wanita ni dia memainkan pelbagai peranan. Betul. Dia menjadi uh, working oh. mother, dia menjadi uh, mother di rumah, menjaga anak-anak oh. uh, di rumah dan oh. menjaga suami juga dan lebih-lebih oh. uh, okay. mm. lagi apabila dia uh bekerja dari rumah. Betul. Sangkitlah uh, cabarannya. Uh, lebih lagi dan tekanan tu mungkin akan dialami lebih daripada kaum lelaki lah. Mm. Tapi yeah. tidak juga mengatakan bahawa betul? kaum lelaki oh. tidak ada tekanan. Betul ada juga betul. Au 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 au. Itu disebabkan multitasking daripada oh. kaum wanita tu sendiri. Ha, ini juga. Uh. Ya. Yeah. So <laughs> itu itu adalah pandangan sahaja tetapi apa-apa-apapun sekiranya kita pandai mengurus yeah, betul, apa pandai nama mengurus masa. masa mengurus pengurusan harian kita Wa'ima wa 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 kita digelar sebagai seorang suami seorang isteri ataupun tanggungjawab kita di ofis lain di rumah lain tetapi sekiranya pengurusan itu betul insyaallah benda tu kita dapat kawal dengan sebaik-baiknya. Hmm. Jadi puan Jessie sendiri penambahan sumber manusia yang terlatih seperti ahli sekretari pegawai psikologi klinikal dan juga kaunselor yang sangat penting dan juga membantu dalam usaha organisasi dalam mengurus emosi mental pekerja dan bagaimana ia memainkan peranan yang penting serta meningkatkan kesedaran awam tentang penjagaan kesihatan mental terutamanya punyasi. Okey terima kasih a uh, amat penting ya untuk uh, warga kerja mempunyai pengetahuan bagi mengenal pasti gejala awal masalah kesihatan mental dan uh, kemurungan agar bantuan awal psikologi dapat diberikan. Now uh, sebagai kaunselor jabatan di Jabatan Pertanian Sarawak uh, oh. bagi meningkatkan kesedaran warga kerja tentang penjagaan kesihatan mental adalah penting yeah. dan uh, dengan cara mempromosikan program-program berbentuk psycho education psycho. ataupun pendidikan mm -hmm. psikologi yeah. yang boleh kita uh, berikan melalui khidmat bimbingan dan kaunseling selain mm -hmm. menangani stigma terhadap isu-isu psikological kesejahteraan diri kesihatan mental dalam kalangan pekerja bagi mengenal pasti tahap kesihatan mental juga kita turut membuat ujian saringan minda, iaitu DAS 21 Depression Anxiety Stress Scale hmm. yang diberikan kepada warga kerja. Jadi melalui keputusan saringan tersebut pekerja dapat diberi intervensi awal. Okey, oh. untuk mana-mana yang mengalami stres, kemurungan, kembingangan yang tinggi. Ya. Jadi apakah antara untuk penutup soalan kita pada hari ini Puan ya, JC apakah antara nasihat yang ingin Puan JC sampaikan kepada individu luar sana yang baru saja kembali ke pejabat setelah sekian lama work from home. Mungkin okay, memanglah kita berasa agak uh, uh, sukar untuk uh, membuat beberapa perubahan setelah sekian lama kita bekerja dari rumah menggunakan alat-alat seperti peralatan teknologi sekarang ya menggunakan laptop seperti jadi kesimpulannya dalam usaha kita mendepani cabaran bekerja pasca pandemik dengan norma baru, ya. kita perlu melalui proses penyesuaian kendiri dan beradaptasi ya. mm -hmm. membiasakan diri dengan keadaan sekeliling serta rutin pejabat mm -hmm. bagi memenuhi keperluan perkhidmatan dan mencapai kesejahteraan diri demi kelangsungan hidup iaitu survival kita. Dan uh, impak penyesuaian kendiri yang baik adalah berdasarkan kepada keupayaan kita menangani situasi, tabiat kita, sikap, dorongan, keinginan yang mempunyai matlamat. Eh. Dan uh, kita perlu mengubah cara bekerja, berfikir, bertindak dan berinteraksi seiring dengan situasi semasa. Ya, betul. Dari segi kata lain, mm. uh, you are responsible for your own happiness. Jadi, hargai dan sayangi diri anda. Ah, ya, hargai dan sayangilah betul. diri anda yang pastinya anda adalah anda sendiri. Berpijaklah ah, atas you, kaki sendiri. Mm -mm, betul. Dan terima kasih kepada Puan Jessie Melin, Pegawai Tabir Psikologi Jabatan Pertanian Sarawak atas perkongsian pada hari ini dalam Sejahtera Asia yang pastinya banyak memberikan info dan juga membantu mereka yang di luar sana mungkin mengalami ataupun rakan-rakan ataupun ahli keluarga sendiri ha, yang mengalaminya mungkin. tetapi kali ini kita dah diberi peluang untuk kata orang berada dalam situasi endemik mungkin tidak ada lagi SOP-SOP yang ketat dan juga tidak ada lagi SOP-SOP yang hmm. memaksa diri ya, ia adalah tanggungjawab diri ya, kita eh, sendiri tanggungjawab betul tak? kita hmm. sebab apa sebab uh, you are your own happiness seperti yang yeah. telah Puan beri beritahu tadi tapi ah, dan terima kasih kami ucapkan kepada PJC selepas ini akan ada topik yang seterusnya jangan ke mana-mana hanya Kembali di para Ásia uh -huh. Terima kasih kerana persiaran bersama kami di Sejahtera Asia. Pastinya Syasha masih lagi bersama kita walaupun baju dia ada sayap. Dia nak terbang ke Korea ke Jepun tapi tunggu bila habis Sejahtera Asia. Ya, saya masih lagi dekat sini tak nak terbang lagi lah. Lepas ni kita terbang sama-sama. Ah Boleh tapi uh, mungkin uh, kita tadi telah bersama dengan Puan Jessie mengenai mm -hmm. masalah mental. Mungkin ada kupasan sedikit daripada Syah. macam mana sebenarnya? Ya betul seperti mm -hmm. yang telah kita dengar tadi mengenai masalah emosi dan juga uh, berkaitan dengan mental illness ni apa yang telah dikatakan. Oleh Puan Jessy sendiri adalah You are your own happiness Ayat tu lah pokok pangkalnya hmm. Yang paling saya ingat uh, Wan Alif Dan juga apa yang uh, Terakhir sekali adalah Den Dengan menempani cabaran Yang akan datang ni Kita ya. kena bersiap sedia hmm. Bersiap sedia Betul itu Dan uh, Ya pastinya uh, Apa nama uh, Antara penyakit mental Yang terus hmm. diberi Fokus adalah Kemurungan sebenarnya Jadi kemurungan ya. ni Bukan benda yang Boleh kita main-main Lepas tu Sebab apa Sebab kita dah lalui zaman apa, era pandemik ini dan beralih kepada era endemik seperti ya. yang selalu kita ingatkan mungkin tidak ada lagi yang nak jaga kita mungkin ya, tidak ada lagi yang peduli hal kita tetapi semuanya adalah tanggung di tanggungjawab, tanggungjawab diri kita, kita sendiri. sendiri dan juga kemurungan mm -hmm. ataupun lebih dikenali sebagai depression a menghidapi atau mengalami depresi bukan bermakna anda adalah seorang yang lemah ataupun mm -hmm. gagal dalam menghadapi masalah seharian ha dan jika anda mempunyai tanda-tanda kemurungan dan merasakan bahawa diri anda sedang mengalaminya dapatkan bantuan dengan segera dari mana melayari portal khas kesihatan mental kkm iaitu mindasihatkkm.com. Ah sekarang ni memang terdapat banyak saluran-saluran yang Betul? boleh kita ya. pergi jika kita macam malu kan on live kita boleh saja pergi dekat portal yang telah disediakan oleh Kementerian Kesihatan. Iya, supaya dapatkan bantuan mereka jangan biarkan diri anda dalam keadaan kemurungan uh -huh. tanpa bantuan oleh sesiapa pun. Betul. Dan jangan biarkan diri anda terus menghadapi kemurungan berpanjangan kerana ia amat uh, berbahaya dan berisiko dan uh, seperti uh -huh. mana yang di a uh, waru-warkan ataupun yang diperingatkan oleh Pertubuhan Kesihatan Sedunia lebih WHO juga memberi fokus kepada penyakit itu yang semakin menjadi bembak menjadi benda menjadi. menjadi beban kepada insan sejaga Betapa betul. apa kata orang tu boleh dikatakan kluster juga lah tu, kluster kemurungan tu. Tetapi apa-apapun kita masih boleh mengatasi ya. dengan bantuan daripada pihak-pihak berkenaan, agensi-agensi berkenaan ataupun ahli keluarga kita untuk mendapatkan sokongan daripada pemulihan masalah mental dan Maksudnya sebagainya. Masalah mental, ya hmm. betul. Dan juga sebenarnya ada laporan global employment hero sedikit iras banyak mm -hmm. uh, menyatakan bahawa kesan pandemik COVID-19 ini telah me yang melibatkan seribu majikan dan pekerja mendapati 71% pekerja Malaysia mengalami kebimbangan tentang kesihatan mental mereka banyak sangat diorang alief kalau kita dengar. Hmm, dan kesihatan mental mesti ada ubatnya. Dan semalam juga ada ubat yang telah diumumkan oleh kerajaan negeri kita. Ya, ubat apa kita. tu? Lah, seronok oh, dengar. Ubat tu mungkin mereka yang dapat tu alhamdulillah syukurlah. Ubat dia penjawat awam Sarawak bakal terima bantuan sebulan setengah gaji ya. dan juga penjawat persekutuan akan mendapat RM500. Kira kata orang tek Bonus staniadi diucapkan dan ianya diumumkan oleh Ketua Menteri Datuk Patinggi Abang Johari Tun Openg semalam melalui insentif tersebut dilihat pengumuman ia berteraskan rakyat ya, mendahulukan apa? rakyat dan dan yang pastinya terima kasih kepada kerajaan negeri Sarawak mm -hmm. daripada apa nama yang di, yang diketuai ataupun yang di apa diperjuangkan oleh Ketua Menteri, Ketua Menteri kita Datuk Patinggi Abang Johari Tun Openg yang pastinya jiwanya masih bersama rakyat ya yang caknanya kepada rakyat yang pastinya dalam era pandemik ya. dah kita nak masuk era endemik tu kita si tahu lagi apa masalah yang akan berlaku apa, -apa pun terima kasih terima kasih banyak-banyak kepada banyak, kerajaan Kerana apa kata orang prihatin prihatin terhadap rakyatnya Betul. Patutlah semalam mana mm -hmm. ni rasa macam kata gatal je tangan ingat kan allergic eh, oh rupanya bonus tak tangan syahlah yang eh? gatal tu bukan tangan <laughs> saya ah dan juga uh, sebenarnya untuk Uh, terdapat sedikit maklumat mengenai uh, SOP Pergerakan Rentas Negeri. Ah, itu SOP pula. Uh, ah. Dan juga uh, berkuat kuasa memulai 11 Oktober 2021 iaitu individu yang lengkap vaksinasi iaitu boleh membuat permohonan dalam Enter Sarawak bukti betul. status lekam vaksinasi keputusan negatif RT-PCR ataupun antigen dari klinik kesihatan ataupun makmal kesihatan sah. Tiga hari sahaja dan lain-lain maklumat peribadi yang berkaitan. Sekarang ni permit polis tidak diperlukan bagi individu yang lengkap vaksinasi. Ia ya, betul. Itu lah. istimewanya yang dah divaksinasi mm -hmm. mereka ni diberikan satu apa kata penghargaan dalam ya, satu uh, meneruskan kehidupan. Mungkin dalam era endemik yang akan datang ini dan yang pasti je uh -huh. apa-apa keputusan daripada kerajaan sama uh -huh. ada di peringkat MKN dan juga kerajaan negeri uh -huh. yang paling penting kita masih lagi terdekat dengan SOP yeah, patuhi betul. SOP yang penting utama sekali jaga kebersihan diri kita ya, sendiri kebersihan diri, hmm. lindungi diri, lindungi keluarga lindungi diri, lindungi keluarga itu berkaitan tentang rentas negeri yang pasti yang pasti pula yang pastinya rentas negeri itu kabar gembira dan juga kabar gembira semalam Sarawak terus bantu, eh, teruskan bantuan hmm. BKSS 8.0 bernilai 285.47 juta bagi tahun 2022. Dan itu yang diumumkan melalui kerajaan negeri meneruskan bantuan khas Sarawak Kusayang Tok 88.0 yang uh, dikirakan satu uh, keperluan uh, untuk rakyat uh, yang memastikan apa nama kata wakil kehidupan rakyat dalam era pandemik. Ia diumumkan oleh Ketua Menteri Datuk Patinggi Abang Johari Tun Openg yang uh, mengatakan uh, apa kata orang tadi uh, keperluan, keperluan bendaya ya. ke, keperluan uh -huh. bantuan seperti ya untuk keperluan. rakyat terutamanya di negeri Sarawak. Beliau uh, semalam yang ditemui pemberita bagi mempengerusikan mesyuarat bagi memfokuskan mesyuarat uh -huh. bagi khas belanjawan negeri 2022 di Pusat Convention Borneo Kuching BCCK di Kuching semalam dan bagi tahun 2022 pentadbiran saya telah memutuskan untuk meneruskan beberapa insentif utama di bawah BKSS 8.0 bernilai 285.47 juta dan merangkumi 6 uh -huh. bulan pertama tahun depan serta bantuan keuangan sekali one off Ah, ah sebenarnya banyak inisiatif-inisiatif yang telah mm. diberikan oleh kerajaan kepada kita seperti yang telah kami nyatakan tadi. Dan untuk apakah pengetahuan lanjut dia mungkin atau mm -hmm. uh, para penonton kita boleh menyaksikan ataupun mendapatkan info-info uh, di tatapan akhbar-akhbar tempatan ataupun uh, secara online. Ya, yeah. yang pastilah daripada saluran kepastian. yang betul. Hmm, yang pasti saluran yang betul baru boleh kongsi uh, jangan kita kongsi benda yang si Pasti. Si sahih hmm. itu berkaitan tentang kegembiraan, minggu tu minggu gembira syah ya, dari awal dari rentas negeri rentas daerah rentas tu bonus tu tu ya Rabbi alhamdulillah, alhamdulillah. lah bulan tu bulan banyak banyak kata orang tu banyak ong ah, ah. banyak ong. Ah. banyak ong. tetapi kita jangan lupa kita masih dalam covid-19 bagaimana laporan untuk covid-19 saya mulakan ya. untuk laporan covid-19 bagi malaysia dahulu di mana semalam 12 Oktober 2021 10555 kes sembuh dicatatkan yang ini menjadikan jumlah kumulatif meningkat kepada 2,217,057. juta dan semalam juga 7276 kes baru jangkitan covid-19 direkodkan dan dengan perkembangan terbaru ini jumlah kumulatif kes positif meningkat kepada 2,353,559. juta dan 724 masih uh, apa kata orang tak dirawat di unit rawatan hmm, rapi ICU dan 398 masih memerlukan alat bantuan pernafasan dan duka cita dimaklumkan juga 109 kes kematian dicatatkan semalam salam takziah daripada kami seluruh warga kerja sejahtera asia dan sebahagian besar daripada kes yang berlaku semalam Syah. Mm -hmm. iaitu daripada kategori 1 dan 2 dan manakala bakinya adalah daripada kategori 3 4 dan juga 5 juga kita bawakan yeah. perkembangan terkini apa nama vaksinasi program imunisasi COVID-19 di Malaysia di mana hampir 300,000 lengkap 300 divaksin semalam dan ini menjadikan lebih 8 88 juta 8 juta penerima yang telah pun menerima lengkap vaksinasi. Betapa pentingnya vaksin kepada diri kita uh -huh. dan yang apa kata orang tu yang pastinya jangan kita uh, abaikan kawalan ke diri SOP kita kerana ia membantu meningkatkan keupayaan diri kita dan yeah. kawalan ke diri kita. Dan laporan di Sarawak pula Sabah bagaimana? Ha, terima kasih Wan Aleb. Uh -huh. Laporan di Sarawak kami menguar-uarkan mengenai statistik COVID-19 di Sarawak semalam iaitu uh -huh. uh, 12 Oktober 2021 di mana dilaporkan sebanyak 834 kes baharu yang telah dicatatkan daerah-daerah yang melaporkan kes adalah daerah kucing sebanyak 215 kes, miri 184 kes, sibu 143 kes, limbang 59 kes, bintulu 55 kes, lawas 39 kes, Sri Aman 23, Serian dan Subis masing-masing 19 kes, Mukah 12 kes, Semarahan 11 kes, Betong 10 kes, Kapit 8 kes, Dalat 6 kes, Sarike, Bau dan Selangau sebanyak 5 kes, Marudi dan Matu tiga kes Tatau, dua kes akhir sekali Lundu, Lubok Antu, Tanjung Manis, Kanowit, Asajaya, Telang Usan dan Julau masing-masing mencatatkan satu kes dan ini telah menjadikan kumulatif kes positif di Sarawak sebanyak yeah. 2200 mm. 200 maaf 226,510 kes Selain itu Terdapat 28 kes kematian Baru melibatkan Jangkitan COVID-19 Dan tambahkan ya, pula aa, uh -huh. Kategori klinikal Satu dan dua Adalah sebanyak 821 kes Dan kategori klinikal Tiga, empat Dan lima pula Sebanyak 13 kes Dan jika kita lihat Pada kes aa, Setakat semalam Telah menunjukkan Tiga angka Di mana menunjukkan Satu aa, gambaran yang positif Tetapi ya, ingin juga Kami ingatkan kepada anda Jangan terlalu gembira Jangan terlalu Uh, Bersukaria sangat walaupun uh, dapat tiga angka Kita masih lagi perlu mengawal uh, pergerakan kita Perlu menjaga SOP untuk Supaya kita dapat mencapai sifar kes pada masa yeah. akan datang InsyaAllah insya Dan yang pastinya selepas ini kita akan bersama dengan seorang yeah. uh, Seorang pegawai psikologi belia dan sukan Perbadanan sukan Sarawak iaitu Chong Sikian mm -hmm. Yang akan mengupas lanjut tentang sistem imunisasi golongan Sistem imunisasi mental golongan bersukan dan kita berehat seketika dan dengarkan dan juga saksikan lagu khas. Ah lagu -inspirasikan khas daripada kita. duniamu. -inspirasikan ah lagu tema TVX. Oh, saksikan. Kita akan lancarkan TV Station dari Sarawak. Sarawak pun ada TV-nya sendiri. 10 hari bulan Paparlah TV Sarawak. duniamu oh lagu tu tadi lagu TVS yang baru so tahniah diucapkan kepada TVS ya, di mana ulang tahun kelahirannya tadi bulan tu dan juga sejahtera Asia pun bulan yang sama bulan Oktober so apa-apa pun semoga didoakan agar terus uh, power dan juga maju jaya uh, betul tak dekat hmm. sini saya juga ingin mengucapkan terima kasih ha kepada yang telah menyokong TVS selama ini selama satu tahun berdiri ya, sebagai stesen betul. stesen TV di Sarawak uh -huh. Dan yang pastinya, pelbagai info dan juga suara rakyat diketengahkan dalam memastikan segalanya tidak terlepas untuk kita salurkan kepada anda. Dan sejahtera mm -hmm. Asia tidak juga ada kekurangannya, ha, ada kelebihannya ya, juga. Dan hari ini kita bercakap sekali lagi meng uh, tentang uh, sistem imunisasi mental golongan bersukan yang pastinya tetamu telah pun bersama kita dalam uh, apa nama? Talian Skype. Talian Skype, yaitu uh, Cik Chong Shui Kian. Pegawai Psikologi Belia dan Sukan Perbadanan Sukan Sarawak. Hai, selamat pagi. Selamat pagi. Aduh, lembutnya selamat pagi. Apa khabar? Hmm, ya. Apa khabar? Sehat? Eh? Ha? Khabar baik. Sehat, ya. sehat. Sekarang Hari mana? ini mana? dekat di, rumah. Di rumah. Saya baru nak tanya. Di rumah ya. kan? Dapat, terus. dapat baca soal hati saya lah. Yo, gitu pula. Tadi pagi okay. kuat tu, Alif. Apa dia? telepati kuat. Ah, itu telepati kuat itulah yang dikatakan apa nama chemistry. <laughs> chemistry. Okey, uh, saya nak panggil sebagai uh, kata orang tadi seorang yang kata orang berpengalaman luas dah ataupun yeah. uh, yang apa kata orang yang tahu uh, apa sebenarnya yang dikatakan berkaitan dengan sistem imun mental mm -hmm. terhadap golongan bersukan sebab bukan orang yang bukan bersukan saja atau mengalami masalah itu tetapi yang bersukan pun mengalami juga sebab masih digelar Manusia. manusia. Betul ah, itu Syah betul. dan uh, kita teruskan untuk soalannya bagaimana atau ataupun apakah <coughs> yang dikatakan tentang sistem imun mental itu sebenarnya. Ya, terima kasih ya. Ah uh, Encik Wan uh, dan juga Miss Syasha. Okey, kita selalu dengar kan kita perlu kuatkan sistem imun sistem kita itu dari segi fizikal kan supaya kita tidak kena jangkit uh, penyakit Contohnya kan sekarang ada pandemik yang coronavirus ini kan mm -hmm. Yang masih lagi setiap hari ada kes positif yang baharu ni mm Hmm Yeah. Jadi kita perlu hidup bersama ataupun teruskan hidup kita yang dengan ada pandemik ini kan. Sekarang pun apa uh, nama tukar kepada endemik betul. betul. Okay, hmm. jadi uh, pesanan daripada doktor kita kena jaga kesihatan fizikal kita kena amalkan pemakanan yang sehat, kena cukup tidur supaya kita uh, apa tu ada imun sistem dari segi fizikal yang sehat. Okey. Okey, kalau kita ada uh, apa nama orang kata fizikal yang kurang sehat, kita boleh rasa contohnya kan kita akan sakit, kita akan demam, kita akan rasa selesema, kita akan batuk. Mungkin kita tak makan ubat, Lepas mm -hmm. tu kita mungkin ambil ya kita mungkin akan ambil uh, makanan yang sihat contohnya makanan yang uh, masak dengan guna cara yang kukus contohnya mm -hmm. jangan kita makan uh, makanan yang macam yang goreng contohnya lepas tu kita banyakkan minum air ataupun air teh ataupun kita minum teh halia dan sebagainya supaya kita boleh berpeluh betul lepas mm -hmm. tu kita pergi rehat kan Lepas suka hari ke esok kan, kita akan rasa okey sudah. Kita sudah sembuh dari uh, badan kita ataupun fizikal kita yang rasa kurang sihat. Tapi macam mana dari segi, dari segi mental kita? Mental punya immune system. Ya. Macam mana? Okay, sebab mental ini dia abstrak kita tak nampak kan. So, kalau kita sakit dari segi fizikal, kita batuk kita boleh tahu. Kalau mental tu macam mana sebenarnya? Okey, ini sentiasa orang tanya kan. Contohnya kan, mm -hmm. kalau mental dia tak sehat, kita akan contohnya kita akan rasa sakit hati, kita akan rasa sedih, kita akan rasa bimbang, kita akan rasa risau, gelisah contohnya. Lepas tu kita rasa contohnya benci dengan seseorang contohnya tanpa apa-apa sebab, kita rasa dendam, kita rasa bersalah contohnya itu pun uh, apa tu Sebenarnya contoh yang mental kurang sehat dan hmm. juga kita rasa tertekan, kita rasa berputus asa, tidak bermotivasi dan mungkin ada orang sesetengah orang dia akan menangis sendiri hmm. dekat sana. Lepas tu dia menyalahkan orang lain ataupun dia akan melarikan diri dia akan daripada orang lain dia akan sendiri. Uh, stay dekat tempat dia sendiri. Dia tak nak cakap dengan orang lain. Dia nak sendiri sahaja contohnya. Lepas tu ada orang pun dia akan respon dengan orang lain dengan cara yang sangat agresif ataupun orang kata ganasnya orang ni. Caranya sangat ganas contohnya. Yeah. Jadi ataupun dia akan marah dekat orang lain, kritik orang lain, cakap orang tu hmm. tak bagus, ini tak bagus, semua tak bagus. Uh, dia akan pandang macam tu lah. Jadi kalau dari segi orang yang ada mental immune system yang baik Jadi mereka pun akan tahu macam mana Mau urus pemikiran dia sendiri Dan emosi dia sendiri Contohnya Mungkin dia akan call Ataupun cari kawan dia Untuk bersembang Mungkin dia akan meluahkan perasaan dengan kawan dia Ataupun dia Tapi dengan cara yang betul lah Bukan jenis Macam tu tak ada lah Dia jenis yang Uh, dia jenis Jenner, eh ada satu benda oh. saya mau kongsikan dengan kamu oh. iaitu saya alami ni ni dia dia masih ku cool, tapi dia hanya nak luahkan dengan cara yang betul. Mm -hmm. Ya ataupun ada orang dia langsung tak nak cakap dengan orang lain, dia hanya contohnya layan drama saja, movie saja uh, ataupun dengan muzik yang buatkan dia rasa semangat, dia rasa happy, dia boleh apa nama mm Hmm. Ha jadi kita nampak di sini bahawa uh, imun fizikal dan juga imun betul. dalaman tu ada hmm. perbezaannya. Betul. Dan yang pastinya masalah mental ni bukan boleh diambil ringan dan juga dipandang uh, kata orang ah uh, si apa kata mudah. Mud Tetapi ia ha, hanya boleh memberikan kesan jangka masa yang panjang. Dan kita akan bercakap lebih lagi selepas ini. Kita berehat seketika, minum sesuatu kopi dulu tetap bersairan bersama kami di Sejahtera Asia. Terima kasih kerana bersama kami ya, kekal setia bersama kami yang jadi sejahtera Asia. Topik yang menarik pada hari hmm. ini iaitu mengenai kepentingan sistem imun mental terhadap golongan bersukan. Jadi Puan Chong ingin saya tanya lah, ingin nak tanya, adakah golongan bersukan ini mempunyai sistem imun sistem yang baik? Hmm, silakan. Ya, ya betul golongan bersukan ini dia boleh dikatakan mempunyai mental immune system yang baik sebab kita pun jarang dengar golongan yang bersukan itu ada masalah kesihatan mental kan okey ya, ini kalau berpandang ya ini kalau berpandang uh, berdasarkan dengan sudut pandangan sains kan ada empat jenis hormon yang positif yang seperti Puan Jessie ada sebut tadi, hormon serotonin, hormon dopamin, hormon oksitosin dan hormon uh, endorfin kan. Okey, apabila kita ataupun sesiap... Hmm. Itu yang kata, saya rasa apa kata uh, mungkin ada gangguan sedikit daripada Puan Chon. Uh, mungkin dari segi rangkaian mm -hmm. tapi tidak menjadi masalah sebab ya. uh, ya. apa yang kita rasakan ini merupakan satu apa nama penyampaian maklumat yang pentinglah dan ya. uh, saya rasa uh, puan, uh, Miss, Miss Miss oh. ah puan Miss Chong ada sudah kita dah berjaya ah, ya Miss Chong berjaya menyampaikan okay. maklumat ni sebelumlah okay, Miss Chong ah Miss Chong okay. ah, mungkin ada gangguan Okey boleh saya ulang lagi ya okey tak dapat membacanya Terdapat empat jenis hormon seperti puan Jessie sebut tadi kan ada hormon serotonin, oksitosin, uh, endorfin dengan dopamin kan. Okey, mm -hmm. apabila kita bersukan ataupun ada uh, senaman aerobik ke apa semuanya kan, otak kita akan menghasilkan hormon dopamin. Mm -hmm. Hello. Atau penipuan setakat Hello, yeah. dengar? Hello, mm -hmm. dengarkah? um ya ya lepas tu hormon ya. endorfin ya ya lepas tu ada juga hormon endorfin ini yang selaku sebagai ubat tahan sakit ya kedua-dua hormon ini yang endorfin dengan serotonin ini ia akan membantu kita mengurangkan rasa cemas stres dan sebagainya ha inilah hmm. yang sebenarnya membantu ya dan uh, golongan bersukan ini contohnya uh, mereka apa kata orang tu bersenam jogging dan uh, sebagainya adakah ia uh, uh, seba sedikit yes. sebanyak sebenarnya membantu dalam uh, dalam apa dalam Memberi sistem semua. untuk uh, ya. me menyahkan mental immunity sebenarnya cik uh, apa nama cik Ya betul, memang dia akan membantu sebab bila kita bersenam, yeah. automatically badan kita akan hasil hormon yang positif tu. Contohnya kalau kita stres kan, uh -huh. yang hormon negatif tu, hormon apa nama orang kata kortisol yang uh -huh. hasilkan. Jadi badan kita pun akan. Ya yeah, betul. Jadi Miss Chong, ah Miss Chong, nampaknya kita kehilangan Miss Chong lagi. Mungkin disebabkan masalah rangkaian internet. Masalah teknikal kita mohon maaf daripada Sejahtera Asia dan yang pastinya info tentang masalah ini bukannya satu yang boleh dipandang ringan. Bila ya, betul. kita lihat senaman juga senaman. memberi keupayaan kita dalam membantu masalah mental ah, dan kadang-kadang orang ni bila dia stres dia makan. Ah ha, itu. Kalau kalau Syah ni lagi, ya. stres macam mana nak atas Kalau Syah dulu, kalau Syah stres, Syah akan makan. Tapi kita memang sedia maklum bahawa kalau kita makan, akan menyebabkan satu lagi perasaan yang kurang enak. Jadi, Apa dia ha, tu? sekarang ni berjinak-jinak dalam melakukan senaman lah, Walif. Seperti yang dikatakan oleh Poncong tadi. Ha, senaman. Ha, tak, kalau bersenam, senam orang pula macam mana? boleh, betul tak? Berzumba pun boleh. Ah ha, ha. ha. ha, orang ha. macam mana? Pocor-pocor? Ha, kalau saya, saya lebih, lebih suka apa kata, berjoget lah. Ha, berjoget. Baik, ha. <laughs> right, kita cuba menghubungi ya semula ponca masih lagi belum dapat dihubungi ya, tetapi kita teruskan dengan apa kita punya kita topik ini itu masalah ataupun sumber mental immune ini yang pastinya ya. kata orang tadi ianya ada jalan penyelesaian mungkin dari segi bersukan dari segi rawatan bersama dengan rakan-rakan dan ya. saya baru mendapat info yang Miss Seperti Chong ini? kita ya. ada di talian Hello Miss Chong. Hello, minta maaf ah. ya. Ah tidak apa. Okey Miss Chong, kita teruskan ya. Miss Chong sebab sayang masa kita ni ah, orang masih Saya lagi rasa. nak cari-cari tip-tip ni. Dan boleh kita Miss Chong a uh, huraikan ataupun apakah cara yang uh, kita boleh lakukan sekiranya kita tidak mempunyai sumber apa uh, mental immune system seperti sistem sokongan yang uh, kira kita boleh tambahkan sebagai immune system dalam diri kita sendiri Itu, Miss Chong. Okey, ah uh kita ada kawan kan kita Maka? juga ada hmm. ahli keluarga semasa kita berhubung ataupun bergaul dengan mereka kan secara langsung kita akan hasilkan hormon oksitosin tadi hmm. yang di mana sebagai hmm. ya sebagai hormon kasih sayang hormon yang positif ni jadi hmm. uh, kita kena sokonglah kawan-kawan kita ataupun yeah. contohnya kalau kita rasa macam perlu something perlu energi dari uh, sokongan family kita uh, jadi Ataupun kawan kita jadi inilah apa nama kita boleh kontak dengan dia orang mereka lah jadi kita punya sumber mental immune system. Hmm dan pastikan mereka ni adalah seorang yang boleh digilakan penasehat bukan punasehat. Apa ah, punasehat ah, tu lain. Jangan nak menunggu apa kata orang kata, nak apa nak kata orang memberi menambahkan masalah tetapi ah, boleh mengurangkan Sebenarnya masalah. Sebenarnya Kalau kita hmm. mempunyai mencari orang uh -huh. betul itu dan Mena terima kasih kepada. Betul, cari orang yang Kita betul untuk yang betul. membantu menyelesaikan masalah mental ini dan terima kasih kepada uh, Miss Chong Siu Kian iaitu pegawai psikologi belia dan sukan Perbadanan Sukan Sarawak atas perkongsian uh, ya. tentang sistem imunisasi mental golongan bersukan dari ti apa nama sejahtera Asia pada ya, hari sejahtera. ini dan yang pastinya uh, segala apa kata orang tadi tip-tip yang diberikan akan membantu mereka di luar sana terutama ya, yang mengalami gangguan disebut uh, apa nama kata orang tadi uh, masalah mental lah. Ah ha, betul sebenarnya betul. perkara ni kita nampak macam biasa-biasa saja tapi betul. setelah diberi tips dan juga uh, perkongsian daripada uh, Tetamu kita pada hari ini harapnya semua dapat mengambil iktibar dan juga menjadi satu penanda ukur untuk mengetahui apa sebenarnya masalah kita hadapi ya, sekarang Terima ini. Terima kasih kepada Miss Chong. Semoga kita berjumpa lagi pada masa yang akan datang. Dan Sejahtera Asia berakhir di sini. Sebelum penutupnya, seperti biasa, kita ya. ada pantun khas untuk semua penonton Sejahtera Asia. Ya. Marilah dengan wahai teman, teman mendengar untuk berjaga. Pastikan badan bebas berkuman agar kesihatan Sentiasa terjaga ah, Dari... Itu sangat Best sebenarnya orang Best ada. sebenarnya Sebab bantu, ada Tapi dah buat itu susah ha? <laughs> Okey Daripada inspirasi Kami cetuskan inovasi Saya Wan Alif Saya Syasha Denzing Jumpa lagi Dan Assalamualaikum